Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rahimi daripada Tanda Servis, dan hari ini saya nak kongsikan dengan korang tentang 4 tanda laptop korang dah kena servis. Okay, so kalau ikutkan laptop kita ni, dia wajib diservis. Dia sama juga macam kereta. Okay, so korang kena servis baru dia boleh extend lagi masa penggunaan ataupun jangka hayat laptop kita tu. Okay, so yang pertama sekali adalah usia laptop tu dah lebih daripada 2 tahun. Okay, so kalau ikutkan laptop, kalau korang dalam tempoh setahun ada masalah panas, korang boleh gunakan waranti. Okay, tapi setelah habis waranti tu memang dia dah tak cover apa-apa dah. So semua atas tanggungan korang. Korang kena hantar untuk servis lah. Okay, so servis ni dia buat apa sebenarnya? Dia bersihkan habuk, gantikan thermal paste, dan kemudian apa yang dia akan bagi kesan adalah laptop akan jadi lebih sejuk daripada keadaan sebelumnya. Okay, so yang kedua adalah kipas laptop mula jadi slow ataupun dia berbunyi. Okay, so kalau ikutkan kipas laptop ni, dia boleh jadi slow disebabkan habuk-habuk yang terkumpul dekat kipas tu. Okay, so dekat setiap bilah kipas tu dia dah penuh dengan habuk, dia akan menyebabkan korang punya kipas tu akan jadi slow untuk berpusing. Okay, sebab tu korang kena servis. Okay, dan kemudian lagi satu yang pada bahagian kipas berbunyi. Kipas berbunyi pula kebiasaannya tanda kipas tu dah mula ada problem. Okay, so mungkin yang pertama, mungkin kipas tu blade dia dah patah ataupun dia punya bearing yang problem. Okay, so yang ketiga pula adalah laptop korang jadi terlalu panas. Okay, so kalau ikutkan laptop kita normal untuk jadi panas. Biasalah kalau kita guna untuk jangka masa lebih daripada 2 jam, 3 jam, dia akan start jadi panas. Okay, cuma kadang-kadang bila korang on pada duration yang sama, tapi dia punya panas dia tu, dia punya suhu dia tu makin lagi tinggi daripada yang biasa yang korang hadapi. So yang tu biasanya berkait dengan sebab habuk tu juga, dan kemudian thermal paste korang yang dah kering. Okay, so kalau ikutkan thermal paste ni apa? Thermal paste ni adalah satu compound di mana dia alihkan haba daripada prosesor, haba daripada grafik ke heatsink. So menyebabkan korang punya laptop tu akan kekal sejuk, sebabkan heatsink tu pula disejukkan oleh kipas. Okay, so yang keempat adalah auto shutdown. Auto shutdown ni ada beberapa jenis. Okay, so kalau ikutkan, kalau macam contoh lah, setengah jam baru dia akan auto shutdown, ataupun mungkin lebih daripada tu. So yang tu biasanya masalah haba tu lah. Okay, so apa yang korang kena buat, hantar servis. Okay, ataupun lagi satu, mungkin lagi kerap daripada 30 minit tu, mungkin 10 minit, 5 minit, 2 minit, seminit, bahkan 5 saat sekalipun, yang tu tandanya laptop korang tu dah sampai tahap yang lebih teruk. Kemungkinan grafik korang ada problem, ada korang yang ada problem. Okay, so kalau korang ada idea ataupun cadangan untuk video yang akan datang, boleh tinggalkan dekat ruangan komen. Dan sampai sini sahaja video untuk ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Remy, jumpa lagi.